Selamat datang semua. Dalam perkongsian kali ini, kita akan lihat dengan teliti panduan lengkap pengurusan fail kerajaan khusus untuk anda, kumpulan pelaksana. Tujuannya mudah untuk pastikan kita semua faham dan ikut tata cara yang betul dalam menguruskan setiap rekod kerajaan dari mula ia diwujudkan sehinggalah ia dilupuskan. Baiklah, mari kita mulakan dengan satu analogi yang sangat menarik. Cuba bayangkan setiap rekod atau fail kerajaan tu macam manusia. Ia ada kelahiran, ada fasa kehidupan dan ada pengakhirannya. Kalau kita faham perjalanan ni, kita sebenarnya dah faham asas utama takbir urus yang baik. Inilah teras perbincangan kita hari ini. Okey, ini dia perjalanan kita sekejap lagi. Kita akan sentuh kenapa rekod ini sangat penting. Kemudian kita akan selami tiga peringkat utama dalam hidup sebuah file dan kita akan akhiri dengan peranan anda semua yang sebenarnya sangat besar dalam proses ini. Pertama sekali kita kena betulkan tanggapan kita. Pengurusan fail ni bukan sekadar kerja-kerja pentadbiran biasa tau. Ia adalah fungsi kritikal. Boleh dikatakan ia macam tulang belakang yang memastikan sesebuah kerajaan tu berjalan dengan lancar, telus dan cekap. Setiap fail rasmi kerajaan sebenarnya memegang empat peranan yang sangat besar. Ia adalah memori jabatan kita, bukti yang sah di mahkamah, rujukan penting untuk ketua kita buat keputusan dan yang paling penting eh ia adalah bukti setiap tindakan kita satu mekanisme accountability baik sekarang jom kita masuk ke bahagian praktikal peringkat pertama kelahiran sebuah rekod maksudnya masa kita nak buka satu fail yang baru proses ni ada aturannya dan kita kena ikut betul-betul jadi, persoalan pertama. Bila sebenarnya kita boleh buka fail baru? Ha, kita tak boleh buka sesuka hati. Fail baru hanya boleh diwujudkan kalau salah satu daripada lima syarat ini dipenuhi. Kenapa? Sebab kita nak elak fail jadi berlambak, bertindih dan sistem kita jadi kucar kacir. Yang ini memang satu sistem yang sangat pintar. Kita guna kod warna untuk bezakan tahap keselamatan fail. Senang kan? Sekali pandang je, kita dah tahu. Kulit putih untuk fail terbuka, sampailah ke kulit kuning berpalang merah untuk rahsia besar. Jadi memilih kulit fail yang betul adalah langkah pertama untuk melindungi maklumat kerajaan. Prosesnya sangat mudah dan tersusun. Ada tiga langkah utama. Mula-mula, pegawai kena mohon secara rasmi. Kemudian, unit registry akan semak untuk pastikan tak ada fail yang sama. Lepas tu, barulah fail disediakan secara fizikal. Setiap langkah ini penting untuk jaga integriti sistem rekod kita. Okey, yang ni mungkin nampak macam perkara kecil kan? Tapi percayalah, kesannya besar. Cara kita lipat tulang fail tu, ingat, sentiasa lipat ke dalam. Kenapa? Supaya fail tu jadi kemas, stabil dan senang nak susun dalam kabinet. Jangan sesekali lipat keluar. Nanti fail jadi lembek dan tak teratur. Seterusnya kita masuk fasa kedua, fasa penggunaan. Inilah peringkat di mana fail kita tu hidup, aktif digerakkan dari satu pegawai ke pegawai lain. Pengurusan masa ni sangatlah penting sebab setiap tindakan, setiap keputusan mesti direkodkan dengan teliti. Disiplin adalah kunci utama masa kita uruskan fail aktif. Ada benda yang wajib dibuat dan ada yang jangan sesekali dibuat. Contohnya semua arahan mesti ditulis dalam kertas minit. Jangan conteng atas surat rasmi atau guna sticky note untuk bagi arahan. Amalan macam ni tak sah dan boleh menjejaskan accountability. Kalau fail ni, kita ibaratkan macam badan manusia, kertas minit atau M6 ni lah jantung dia. Penting sangat. Ia ada dua fungsi utama. Pertama, sebagai indeks atau senarai kandungan fail. Kedua, dan yang paling kritikal, ia adalah platform rasmi untuk kita rekod semua arahan dan keputusan. Macam mana kita nak tahu bila sesebuah fail tu patut ditutup? Mudah je. Ada dua petunjuk utama. Sama ada fail tu dah terlalu tebal, iaitu dah capai 4 cm atau 100 kandungan surat, atau fail tu dah tak aktif. Tak ada siapa rujuk selama 5 tahun. Bila salah satu syarat ni dipenuhi, fail tu perlu ditutup dan kalau perlu, kita buka jilid yang baru. Sekarang kita dah sampai ke peringkat terakhir dalam kitaran hayat fail, pelupusan. Fasa ni ialah fasa yang paling kritikal dari segi undang-undang. Di sinilah kita tentukan sama ada satu rekod tu akan disimpan selamanya sebagai warisan negara ataupun ia akan dimusnahkan, tapi dengan cara yang betul. Sebelum kita pergi lebih jauh, kita kena faham betapa seriusnya perkara ni. Tengok nombor ni, RM5000. Itu denda minimum. Musnahkan rekod awam tanpa kebenaran arkib negara adalah satu jenayah. Boleh didenda, boleh dipenjara atau kedua-duanya sekali. Jadi, ini bukan benda yang boleh dibuat main-main. Persoalannya sekarang, macam mana kita nak lupuskan rekod dengan cara yang betul dan sah di sisi undang-undang? Jawapannya, ada dua laluan rasmi yang dah ditetapkan. Dan kedua-dua laluan ni wajib melalui arkib negara. Laluan pertama ni boleh kita anggap macam laluan pantas. Ia untuk rekod-rekod yang memang dah ada dalam jadual pelupusan rekod atau GPR. Langkahnya jelas. Semak jadual, isi borang, hantar, dapatkan kebenaran, musnahkan dan akhir sekali maklumkan pemusnahan tu dah dibuat. Simple. Macam mana pula kalau rekod tu tak ada dalam GPR? Ah, ha, yang ni kita guna laluan kedua. Prosesnya perlukan penilaian daripada pihak arkib negara. Kita senarakan rekod-rekod tu dan hantar pada mereka. Nanti mereka akan putuskan sama ada rekod tu ada nilai sejarah dan perlu dipindahkan kepada arkib untuk simpanan kekal ataupun ia boleh dimusnahkan. Baik, sebagai kesimpulan, mari kita ingatkan diri kita semula tentang peranan penting yang kita semua mainkan dalam keseluruhan proses ni. Peranan anda semua apa nak buat kalau berlaku kecemasan? Contohnya banjir atau kebakaran yang merosakkan rekod kita. Dengar baik-baik. perkara paling penting, jangan terus musnahkan rekod yang rosak tu. Sebaliknya, laporkan segera kepada arkib negara lengkap dengan gambar dan mohon kebenaran khas untuk melupuskannya. Jadi ingatlah sentiasa, setiap fail yang anda uruskan, setiap minit yang anda catatkan, ia bukan sekadar kertas. Ia adalah sebahagian daripada sejarah jabatan, sebahagian daripada legasi negara yang mungkin akan dirujuk oleh generasi akan datang. Tugas anda bukan sekadar pentadbiran, anda semua adalah penjaga memori negara. Laksanakanlah tugas ini dengan penuh bangga dan integriti.